Hai, semua ke YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, pada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Aksi konsisten bersama JDT, Arif Aiman kini pemain muda termahal Liga Super. Pemain sayap muda pasukan Johor Darul Azim JDT, Arif Aiman Hanafi, kini sedang menikmati musim terbaiknya bersama pasukan kendalian berjamin Mora, sekaligus menjadi watak penting dalam usaha JDT mengekalkan kejuaraan Liga Super buat musim ke-8 berturut-turut. Pemain muda berusia 19 tahun itu dilihat mampu untuk beraksi di bahagian posisi kiri atau kanan sebagai pemain sayap pasukan. Tambahan pula, persepahaman yang baik telah dibentuk bersama penyerang import dari Brazil Bergerson da Silva, jadikan beliau pilihan utama untuk menyertai jentera serangan pasukan. Kecederaan yang melanda dua pemain sayap pasukan Harimau Selatan iaitu Safawi Rashid dan juga Ramadan Safuwah membuka ruang buat pemain kelahiran Pahang ini membuktikan kemampuan beliau di atas padang. Arif sememangnya seorang pemain yang sangat selesa mengawal bola di kaki, selain berupaya untuk menewaskan lawan dalam perebutan satu lawan satu sememangnya menjadi kelebihan buat JDT. Beliau juga antara pemain muda tempatan yang mencatatkan minit permainan tertinggi di Liga Super. Pada musim ini, Arif telah bermain sebanyak 19 perlawanan termasuk beberapa perlawanan ketika beliau menjadi pemain gantian. Ini beliau turut berjaya mendapat minit permainan berharga di pentas Liga Juara-Juara Asia ACL apabila bermain 5 perlawanan dalam kejohanan tersebut. Ia sekaligus memberi pendedahan awal kepada beliau untuk memantapkan aksi pada tahun harap mendatang. Pemain yang berketinggian 170 cm itu juga telah berjaya menjaringkan 3 gol dan melakukan 2 bantuan gol. Arif juga kini muncul sebagai pemain sayap muda termahal dalam Liga Malaysia apabila nilai beliau mencecah €125,000 ataupun bersamaan dengan RM600,000. Nilai ini mengangkat kedudukan pemain ini sehingga berada pada kedudukan ketiga di belakang dua pemain sayap JDT iaitu Safawi Rashid dan Muhammadu Sumare. Tiga penampilan beliau bersama pasukan kebangsaan pada kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 meletakkan nilainya naik mencanak pada tahun ini. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave like button, share dengan kawan-kawan korang dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri Channel dan berjumpa lagi di konten-konten video akan datang. Assalamualaikum. See you guys on the next video. Bye guys. Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me.